Assalamualaikum guys. So bertemu lagi kita di dalam channel The R Clan. So kepada peminat basikal lipat, penghobi basikal lipat, kali ni kita review lagi barangan daripada Rock Bros Glass yang saya beli. Okay, sebelum ni, kalau review sebelum ni, kalau korang belum tengok, korang boleh tengok dekat link dekat saya letak dekat atas ni. Kita dah review professional bike front light guys. So lampu depan untuk kita kayuh malam, okay, saya dah beli, saya dah pasang, memang puas hati. Memadai lah 400 lumen tu, nampak lah cukup lah. Pun saya tak pakai 400, saya pakai 200 lumen je. Jimatkan sikit bateri, boleh dia tahan lama lah. So kita dah review yang ni, sekarang giliran barangan yang kat belakang ni guys. Ada 3 apa yang kita beli. So kita beli bicycle warning light. Bicycle warning light dan bicycle warning light, ada 3 guys. So Rock Bros, Rock Bros warna hijau rupanya. So ada 3, tengok apa beza antara 3 ni. So jom kita buka salah satu kotak ni, tengok apa ada dekat dalam ni. So kalau korang suka kayuh malam macam saya, sebab siang kerja balik dah lambat, nak siap-siap lagi, malam ada free, korang kena beli basikal, lampu basikal ni lah, basikal warning light, lampu amaran basikal. So mari kita buka packaging ni, kotak dia macam ni. So ok, dalam packaging dia ada ini. So korang akan dapat, ok, ini tempat sangkut, sama ada korang letak kat apa, seat tube ke ataupun, oh macam ni, salah, ha macam ni, ha, masukkan dia, ha, macam tadi pinggang, ha, dekat handle korang nak letak ke, dekat tempat seat tu ke, ha. Ini tempat sangkut dia. Lepas tu kita dapat apa lagi? Terdapat charger. Okey, masih micro USB, bukan type C. Dan kita dapat lampu dia. Dan kita dapat apa ni? Kita dapat macam letak sini ke? Letak mana benda ni? Oh, letak bawah ni. Oh, letak bawah ni. Kot, ha, ya kot, tak sini, ha, biar tak begitu calar lah kita punya barang kan. Ok, saya dah tahu dah, tak sini. Ok, so ini lampu dia jenama Rock Bros. Ok, korang boleh tengok rupa lampu ni, bicycle warning light, lampu amaran, ada tulisan Rock Bros kat sini. Lepas tu sini ada button on off dia lah. Ok, cara sangkut dia, masuk je. Oh ni, kena tekan dulu ke bawah. Okey, betul. Masuk je. So ni kalau korang nak pasang melengkung, boleh tak pasang menegak? Ketat juga eh. Tadi pasang melintang kan. Ni kita nak pasang menegak, boleh tak? Boleh juga guys. Okey, so kalau macam ni menegaklah. Saya mungkin akan seat belakang saya menegak, seat depan saya, semua saya menegak kot. Menegak lagi cun kot. Okay, so itu kita dah tengok cara pasang, kat mana charger dia. Oh, charger dia kat belakang ni guys. Kita buka dulu. Agak ketat eh, susah juga ni kalau kita nak charge dia. Alamak, tertekan dah. Tekan pula. Ui, ketat. Janganlah ketat sangat. Nanti kita nak buka, nak cas dia susah lah macam ni. Okey, agak ketat untuk kita buka tadi. Saya buka off camera. Okey, lepas saya tak sengaja, saya baru perasan. Okey, dia punya penyangkut ni ada angle eh. Ha, korang boleh main dengan angle lah. Kalau korang nak lampu tu menghadap ke atas, boleh menghadap tegak, boleh ke bawah, ha, dia ada angle dia. Dia ada sendi dekat sini untuk korang adjust. Okay, so bolehlah korang adjust kan, nak menghadap ke mana. So itu dia macam ni. So kita tengok tempat charger dia pula. Okay, itu tempat charger dia kat situ guys. Okay, tak silap saya dia ni tak ada manual eh. Ha, tak ada, eh ada manual. Okay, kita tengok manual dia lah guys. Ingatkan tak ada manual. Okay. Okay,
how to mount the light. Okay, specification dia, rechargeable lithium polymer battery 3.7 volt, 500 milliampere, USB rechargeable, USB rechargeable. Okay, quick release rubber strap handlebar seat post. Okay, itulah kita letak kat handlebar atau seat post. Fit 12 to 34 millimeter, low battery charging and fully charge indicator, automatic fully charge cut off system, sight visibly, water resistant. Yes, betul, saya ini yang saya nak, water resistant. So kalau tengah kayuh hujan tak ada masalah. So ini cara pasang dia. Okay, so dia ada itulah, press the power button to choose the mode. In this method, 6 mode are cycle. Ada standard, high beam, overdrive, 50% brightness flashing, 100% brightness flashing, stroke flashing. Okay, ada. Oh, ni kalau type 1. Type 1 ni lampu warna merah. Kalau type 2, ni saya beli 2. Type 1, type 2, blue, green, red. Lepas tu blue, green, alternately flashing, red, blue, alternately flashing, red, green, alternately flashing, and red, blue, green. So bergila-gila red, blue, green. Blue, biru, hijau, merah, biru, merah, hijau, merah, biru, hijau. Secara bergila-gila akan menyala lah. Okay, itu cara charge dia. Eh, ada masa. Okay. Oh, tak lama juga. 20 min 6 hours je dah habis bateri. High overdrive 50% flashing. Oh, tak. Charging time 2 jam. Boleh tahan paling lama 6 jam. 5 jam. 2 jam pun boleh habis. Ush, tak power lah macam ni. Cepat sangat habis. Okay, tak apa, jom kita test lampu kita. Okay, tu mode pertama. Mode kedua. Mode ketiga. Mode keempat. Mode kelima. Mode keenam. Okay, mode ketujuh mati. Kita tengok balik. Okay, first standard. Lepas tu high beam. Lepas tu overdrive. Oh, lagi ke power. Lepas tu 50% brightness flashing, 100% brightness flashing, strobe light, terut macam lampu disco. So maksudnya kalau saya nak pakai 1, 2, 3, 4 lah. Keempat atau kelima. Keempat atau kelima kan, kena 5 kali tekan. Okay, ni total merah saya nak letak kat belakang, kat seat post. Okay, kita buka pula yang kedua. Okay, ni saya beli type 3. Okay, itu dia biru. Jom kita tengok dia manual. Okay, mula-mula dia kata biru. Lepas tu green. Green. Red. Red. Lepas tu blue, green. Biru, hijau, biru, hijau, biru, hijau. Lepas tu red, blue. Merah, biru, dia macam lampu polis. Lepas tu merah, hijau. Lepas tu merah, biru, hijau. Okay, jom kita main lagi sekali untuk korang tengok. Mode yang ada, mode 1, biru, hijau, merah. Lepas tu biru, hijau. Lepas tu merah, biru. Lepas tu merah, hijau. Lepas tu warna semua sekali lah. Merah, biru, hijau. Merah, biru, hijau. Merah, biru, hijau. So itu dia ni saya nak letak kat depan. Okay, so saya rasa yang ni pun sama. Saya beli, saya terbeli dua. Yang warna biru, yang ni lah type 2 ni. So itu saja saya review pada kali ni. Kalau korang nak kayuh malam macam saya, saya mesyuarakan untuk beli Jenama Rock Bros, agak padu juga. Okay, lagi satu bagusnya beli lampu ni, dia rechargeable. Kalau dah habis bateri boleh charge. Itulah yang bagusnya.
Okey. So saya rasa itu sahaja review kita pada hari ini. Jika korang suka video folding bike punya aksesori ni, korang boleh like this video, comment this video dan boleh share kepada kawan korang eh. Okey, link pembelian ada saya sediakan dekat description dekat bawah ni. Kalau korang suka konten macam ni, korang boleh pergi dekat video saya, cari kat bahagian playlist, cari kat playlist basikal lipat eh. Adalah beberapa video basikal lipat saya buat, korang boleh enjoy, boleh layan. Okey, saya rasa kalau ada sebarang kesilapan saya minta maaf, kekurang info saya minta maaf. Sampai jumpa lagi di review akan datang untuk aksesori. Kalau saya ada beli lagi haul, saya ada haul aksesori basikal lipat, folding bike, saya akan share. Saya akan buatkan video guys eh. So kalau korang nak beli pun, korang tahu nak beli kat mana, sebab saya ada share link description dan saya pun akan review lah. Sebelum korang beli, korang boleh tengok dulu. So satu warna merah, satu warna biru merah hijau ni eh. Okey. So itu saja daripada channel Dark Clan. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum. Peace. Kayuhlah guys, kayuh untuk kesihatan.